Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Bagi kebanyakan rakyat Malaysia, perayaan Merdeka tahun ini akan mempunyai makna dan kepentingan penuh. Terima kasih kepada Ketua Hakim Tengku Maimun Tuan Mat dan panel hakimnya kerana kebanggaan terhadap negara dan nama baik Malaysia telah dipulihkan. Keputusan Mahkamah Persekutuan pada 23 Ogos yang mengekalkan sabitan dan hukuman penjara 12 tahun serta denda 210 juta ringgit ke atas panduan Najib Abdul Razak telah memberikan harapan baru pada rakyat Malaysia. Ini bukannya masa untuk bermeriah atau berparti. Inilah masa semua orang mesti refleksi dan berfikir dan kaji mengapa seorang seperti Najib, orang kenamaan, anak pada bekas Perdana Menteri Malaysia yang kedua, yang dapat pendidikan di sekolah dan universiti di England, dan kita mesti tanya diri kita mesti cari jawapan macam mana ia telah hilang jalannya dan hilang maruahnya dan nilai-nilai murninya sehingga dia sanggup jadi penipu dan pencuri yang telah mencemarkan nama keluarganya dan juga nama baik Malaysia. Dengan keputusan Mahkamah Persekutuan pada minggu lepas, kita berterima kasih pada panel hakim di bawah pimpinan Tunku Maimun dan juga pada V. Sitambaram dan pasukan pendakwaannya. Mereka menerima pujian rakyat untuk mempertahankan kedaulatan undang-undang di bawah keadaan yang sangat mencabar, very challenging circumstances. Seluruh negara bergantung pada mereka walaupun mereka terpaksa bekerja dalam suasana yang sukar semasa serangan peribadi dibuat oleh tim Najib untuk melemahkan mereka. Mesej keseluruhan mereka pada rakyat Malaysia adalah jelas. Mesej badan hakim. Siapa yang terbabit dengan jenayah akan dihukum. Pada 3 April 2019, perbicaraan bermula selepas Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali menolak permohonan Najib untuk mengisytiharkan 7 pertuduhan terhadapnya adalah cacat. Najib didapati bersalah pada Julai 2020. Panel Hakim Mahkamah Rayuan juga dapati Najib salah seperti juga penghakiman keputusan Mahkamah Persekutuan pada 23 Ogos dalam rayuan terakhir untuk Najib. Tengku Maimun tegas dan teguh walaupun banyak ancaman oleh penyokong UMNO baru terhadap rakan-rakan dan juga suaminya. Yang peliknya ialah ini penyokong Najib dalam UMNO baru tak rasa malu ke kerana gagal membezakan antara yang betul dan yang salah. Perbicaraan dan rayuan ini bukan hanya mengenai Najib saja. Ia adalah mengenai Malaysia. Adakah negara kita pentingkan kedaulatan undang-undang atau negara ini bangga dengan kleptokrasi dan rasuah? Nampak sangat yang pendidikan yang mereka terima tidak lengkap dan mereka telah gagal. Education has failed Najib's UMNO baru supporters. Mana pergi maruah ahli politik yang tidak bertanggungjawab seperti Hadi Awang yang menganggap dia dapat mengalihkan perhatian rakyat Malaysia dengan kata-kata perkaumannya dan serangannya terhadap orang yang bukan Melayu dan yang bukan Islam.
Adakah Hadi cuba meyakinkan orang Melayu yang mudah tertipu bahawa Najib tidak korup? Najib terdesak cuba menggunakan agama mempengaruhi pendapat umum. Itu pun dia gagal. Umat Islam yang kuat iman mereka tidak akan gunakan sumpah laknat atas Quran sebagai bukti yang ia tidak bersalah. Najib ingat apa? Tuhan akan turunkan petir kilat kalau dia salah? Kalau macam itu, tak payah nak adakan sistem peguam mahkamah dan hakim. Lagipun, dengan sumpah laknatnya, Najib telah menghina Islam. Tapi, Pak Hadi tak kata apa-apa pun. Sejak krisis perlembagaan ataupun krisis kehakiman, constitutional crisis pada tahun 1988 ketika bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad jadi Perdana Menteri, dia telah campur tangan dalam sistem kehakiman dan memecat Presiden Mahkamah Agung iaitu Salleh Abbas dan 2 lagi hakim. Lepas itu, rakyat Malaysia tak yakin terhadap sistem keadilan negara. Dalam kehidupan seharian yang normal, rakyat biasa ingin mempercayai bahawa dia boleh dilindungi oleh undang-undang dan pelbagai institusi. Tetapi oleh kerana perbuatan Dr. Mahathir pada 1988 di mana ia dibantu oleh Hakim Tribunal iaitu Hamid Omar untuk menghancurkan sistem keadilan negara, ramai orang kurang yakin mendapat keadilan. Tetapi dari keputusan 23 Ogos beberapa hari yang lepas, rakyat boleh rasa yakin sekali lagi. Tanyalah Makcik Melo, Pakcik Sadin dan Abang Petai. Mereka adalah rakyat Malaysia yang mencuri makanan untuk memberi makan kepada keluarga mereka. Mereka mendapat keadilan yang pantas, masuk penjara dengan secepat mungkin. Tetapi kes Najib ni diheret selama bertahun-tahun, selama 4 tahun ya, dengan banyak gangguan, kelewatan dan penangguhannya. Jika seseorang cukup bernasib baik untuk mempunyai kabel ke atas secara hubungan politik atau mempunyai wang untuk mempengaruhi keputusan atau merupakan sebahagian daripada golongan elit politik dan juga sosial, mereka tak payah nak bimbang. Tengoklah bagaimana banyak kes profil tinggi telah dibebaskan sepenuhnya oleh peguam negara. Kes seperti Musa Aman, seperti Hasanah Abdul Habib. Bila lagi kita nak menghukum suami Shahrizad Abdul Jalil dalam kes National Feedlot Corporation dan juga kes pengerusi tabung haji Abdul Aziz Abdul Rahim. Orang Malaysia mestilah berterus terang dengan diri mereka sendiri mengenai akibatnya jika Mahkamah Persekutuan tidak mendapati Najib bersalah. Penyalahgunaan kuasa, membohong dan yang lebih penting ialah mencuri wang pembayar cukai, semua itu adalah salah. Ia juga seperti sel-sel kanser yang jika tidak dirawat akan tumbuh tidak terkawal menjadi lebih agresif dan akan mengancam nyawa kita. Jadi, jika Najib telah dibebaskan, demokrasi kita akan mengalami kerosakan yang tidak dapat diperbaiki. Bukti jenayahnya ternyata, tetapi dia tidak mahu mengaku salah. Kedudukan antara bangsa Malaysia akan merosot dan keyakinan rakyat Malaysia
kepercayaannya terhadap institusinya dalam pentadbiran yang baik, dalam kedaulatan undang-undang dan segala yang baik akan menjunam. Sekiranya Najib tidak dihukum kerana pengkhianatan terhadap rakyat, kerja-kerja bapa merdeka kita yang berjuang untuk memberi manfaat pada rakyat pasti sia-sia saja. Najib mendakwa bahawa dia tidak diberi pendengaran yang adil atau masa yang mencukupi untuk menyediakan kesnya. Dia salah. Sepatutnya dia beri lebih fokus dalam proses rayuannya. Tetapi apa yang dia telah buat? Dia telah mengelilingi satu Malaysia. Dia pergi ke Singapura. Dia main golf. Dia buat video. Dia bagi ceramah. Dan pelbagai lagi social media rakamannya. Ini bukan tanda-tanda orang yang risau tentang rayuannya. Dia ingat dia special. Najib heret peguam Mat Salleh dari England. Alamak, mengapa Najib tak nak guna peguam tempatan tetapi mesti nak action sangat nak guna Mat Salleh? Mahkamah tak setuju dan peguam Mat Salleh terpaksa tarik diri. Lepas itu, ada juga dakwaan Najib pecat peguamnya Syafi'i dan ganti peguamnya dengan Hisham Teh dan juga Zaid Ibrahim. Bila mereka gagal nak kelintong ding-dong lagi, Syafi'i dijemput balik. Kebodohan Najib ialah menanam benih dalam banyak minda yang mudah dan jahil bahawa dia dijadikan mangsa. Dia salah sekali lagi. Mangsanya ialah kita, rakyat Malaysia, anda dan juga saya. Kita mesti buat dia pulangkan setiap sen duit rakyat yang dia telah curi dari kita. Ada tak Najib meminta maaf setelah didapati salah mencuri duit rakyat? Tak ada kan? Kleptokrat terburuk di dunia boleh dikunci dengan selamat di penjara. Tetapi kami masih banyak kerja untuk membina balik semula Malaysia ni. Seorang ahli politik yang korup dipenjarakan, tetapi beratus-ratus orang lain yang korup perlu disiasat dan didakwa. Ahli politik yang korup, pasangan dan anak-anak mereka, penjawat awam dan kroni akan dibicarakan. Terdapat ungkapan orang Cina, apabila pokok tumbang, monyet-monyet berterabur. When the tree falls, the monkeys will scatter. Ini macam kes Najib. Penyokongnya Najib semacam tikus yang meninggalkan kapal yang dah tenggelam. Jadi, bilakah gelaran honorific datuknya ditarik balik darinya? Dia menghina beribu lagi datuk yang menerima gelaran datuk tu kerana hikmat dan jasa mereka pada negara dan rakyat. Tetapi Najib buat apa? Dia pencuri dan penyamun. Dia malukan nama Malaysia dan nama keluarganya. Dia malukan mereka yang ada digelar datuk. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.